Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Hari ini kita akan belajar tajuk yang pertama di tingkatan 4 iaitu alat kebesaran dan perhiasan diraja. Cikgu harap pelajar semua dapat bersedia bersama buku teks sebelum kita mulakan pembelajaran pada hari ini. Pelajar semua, sebelum kita mula, jom kita lihat dulu standard pembelajaran untuk tajuk ini. 1.1.1 menjenaraikan jenis alat kebesaran dan perhiasan diraja. 1.1.2 menjelaskan fungsi dan peranan alat kebesaran dan perhiasan diraja. Jom kita lihat dulu apakah persepsi seni untuk tajuk ini. Institusi beraja di Malaysia mempunyai pelbagai jenis alat kebesaran dan perhiasan diraja yang menjadi simbol kedaulatan raja dan negeri yang diperintah. Ini membawa maksud bahawa setiap negeri mempunyai alat kebesaran dan perhiasan diraja yang berbeza, direka dengan keunikan tersendiri dan dijaga rapi sejak dahulu hingga ke hari ini. Jom kita lihat pula pelajar, apakah alat kebesaran dan perhiasan diraja? Jom. Yang pertama, alat kebesaran diraja. Di bawah ini kita boleh lihat gambar cogan alam dan cogan agama. Nampak hampir sama bukan? Okey, jom kita tengok. Apakah dia cogan alam? Cogan alam merupakan sebatang tongkat yang diperbuat daripada perak. Okey, alat kebesaran ini mempunyai struktur bulatan pada bahagian hulu. Di atas bulatan tersebut terdapat ukiran anak bulan dan bintang daripada emas. Okey, kita boleh lihat dekat atas tu ada bulan dan bintang diperbuat daripada emas. Ianya melambangkan 11 buah negeri tanah Melayu. Okey. Selain itu, bulatan tersebut ditanggung oleh 4 ekor harimau yang berdiri. Batang tongkat ini pula dihiasi dengan motif 6 tangkai padi yang diperbuat daripada emas. Jom kita lihat pula yang kedua iaitu cogan agama. Apakah dia cogan agama? Cogan agama merupakan sebatang tongkat bulat berhulu besar yang diperbuat daripada perak. Panjang tongkat ini adalah 155.04 cm. Di bahagian hulu tongkat terdapat ukiran anak bulan dengan bintang pecah 5 yang diperbuat daripada emas. Pada batang dan hulunya diukir dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Sebab itulah ianya dinamakan cogan agama. Kita teruskan lagi alat kebesaran diraja yang berikutnya, iaitu cokma. Apakah dia cokma? Cokma merupakan dua batang tongkat pendek yang diperbuat daripada perak. Setiap satunya mempunyai ukuran 81.32 cm. Pada bahagian hulu cokma ini berbentuk kubah. Alat kebesaran ini berfungsi sebagai alat perang pada zaman dahulu. Okey, kita tengok di sini bentuk cokma ini di bahagian atasnya berbentuk bulat seolah-olah seperti kubah masjid. Yang berikutnya kita lihat pula keris panjang diraja. Apakah dia keris panjang diraja ini? Ianya merupakan keris utama dalam istiadat pertabalan. Bahagian hulu hingga ke sarung keris ini disalut dengan emas. Di atas sampirnya diukir lambang kerajaan persekutuan dan lambang 11 buah negeri tanah Melayu untuk menunjukkan naungan dan kekuasaan yang dipertuan agung ke atas negara Malaysia. Mata keris ini ditempa daripada besi waja yang diambil dari 11 bilah keris negeri di tanah Melayu. Bahagian hulu atau kepala keris ini berbentuk tapak kuda dengan motif buah jering. Ha, unik kan? Berikutnya kita tengok pula pedang, keris panjang dan sundang diraja.
Alat kebesaran ini merupakan tiga senjata Melayu lama yang diambil daripada mata pedang, keris panjang dan sundang zaman dahulu. Keris panjang dan sundang diraja disalut dengan perak. Kedua-dua keris ini mempunyai ukiran pada bahagian hulu dan sarungnya. Okey pelajar, kalau awak lihat ke dalam buku teks, awak akan nampak dengan jelas bentuk corak-corak ukiran yang terdapat pada senjata ini. Berikutnya, kita lihat pula payung ubur-ubur kuning. Terdapat 20 kaki payung ubur-ubur kuning yang diperbuat daripada kain sutera berwarna kuning diraja. Warna kuning ialah warna yang dipandang mulia oleh orang Melayu dan menjadi lambang kebesaran raja-raja Melayu. Di bahagian puncak payung ini dipasangkan anak bulan dan bintang. Jom kita tengok pula apakah tombak berambu. Ha, inilah dia tombak berambu. Ada bulu-bulu di bahagian tombaknya. Okey, terdapat 20 batang tombak berambu. Mata tombak ini berlekuk tiga dan diperbuat daripada tombak-tombak pusaka dari 11 buah negeri di tanah Melayu. Ha, hebat kan? Okey, kita teruskan lagi dengan perhiasan diraja. Okey, apakah perhiasan diraja ini? Perhiasan diraja dipakai semasa istiadat rasmi. Perhiasan ini dipakai sebagai pelengkap kepada pakaian diraja. Jom kita lihat. Yang pertama ialah tengkolok diraja. Tengkolok diraja ialah kain yang ditenun dengan sutera berwarna hitam dan bersulamkan benang emas. Bentuk solek pada ulunya dinamakan dendam tak sudah yang berasal dari Negeri Sembilan. Pada bahagian hadapan tengkolok ini dipasangkan anak bulan dan bintang pecah 14 yang diperbuat daripada emas putih. Di tengah-tengah bintang pecah 14 ini terletak lambang kerajaan persekutuan yang berwarna-warni. Okey pelajar, anda boleh lihat buku teks. Di dalam buku teks jelas kelihatan lambang kerajaan persekutuan ini. Jom kita lihat pula perhiasan diraja yang berikutnya, iaitu muskat. Apakah dia muskat? Muskat ialah pakaian rasmi Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Muskat diperbuat daripada benang bulu berwarna hitam yang dijahit dengan sulaman benang emas. Pakaian rasmi ini bermotif ragam hias awal larat dan bunga raya yang melambangkan bunga kebangsaan Malaysia. Baju ini labuh hingga ke paras peha dan berlengan panjang. Pelajar, kita teruskan lagi lihat alat perhiasan diraja yang berikutnya. Okey, di dalam ini kita lihat gambar meskit. Meskit ini merupakan pakaian rasmi yang di-Pertuan Agong semasa majlis santapan malam beristiadat. Pada bahagian kola dan lengan, terdapat motif ragam hias awal larat, iaitu elemen seni reka yang signifikan dengan istana yang mencerminkan identiti kebangsaan. Selain bunga raya juga digunakan untuk melambangkan keberanian, perpaduan dan lima kelopak pula menggambarkan lima prinsip rukun negara. Okey pelajar, kita teruskan lagi. Okey, ini merupakan keris pendek diraja. Keris pendek diraja ini diperbuat daripada mata keris lama yang berhulu dan bersarungkan gading serta bertatahkan emas. Hulu keris ini dinamakan hulu pekaka dan berbentuk kepala geroda. Pada bahagian sampir keris ini diterapkan dengan lambang kerajaan persekutuan. Keris ini ialah salah satu pelengkap kepada pakaian kebesaran diraja. Jom kita lihat betapa cantiknya keris pendek diraja ini dan uniknya kerana dihasilkan menggunakan gading gajah. Ini pula adalah pending diraja. Pending diraja diperbuat daripada emas, 10 mutu,
bertatahkan permata delima. Di tengah-tengahnya pula terdapat lambang kerajaan persekutuan. Tali bengkungnya diperbuat daripada kain zahlat bertekat benang emas dengan corak bunga. Jom kita teruskan lagi. Kita lihat pula peralatan perhiasan untuk permaisuri agung. Okey, yang pertama kita lihat di sini adalah gandik diraja. Gandik diraja atau pamelas ialah perhiasan diraja yang dipakai di ulu Raja Permaisuri Agong. Gandik ini diperbuat daripada emas putih bertatah penuh dengan permata belian bermotif awan larat. Okey, pada bahagian tengah terdapat anak bulan dengan bintang yang diperbuat daripada emas putih. Gandik ini boleh diceraikan menjadi loket atau kerongsang. Okey, kita teruskan lagi. Okey, di sebelah sini adalah kalung diraja. Okey, kalung diraja ini ialah sejenis rantai leher yang dipakai oleh Raja Permaisuri Agong. Kalung ini diperbuat daripada emas putih bertatah penuh dengan permata belian. Kalung ini juga boleh diceraikan menjadi sepasang subang, kerongsang dan kerabu. Okey, pelajar, berikutnya kita lihat di sini adalah nota ringkas tentang fungsi dan peranan alat kebesaran dan perhiasan diraja. Okey, tadi cikgu telah cerita, cikgu telah terangkan panjang lebar setiap alat kebesaran dan perhiasan bersama fungsi dan peranannya. Okey, ini adalah nota ringkas yang mungkin lebih mudah difahami oleh pelajar. Kita teruskan lagi. Selain itu, negeri-negeri yang mempunyai sultan atau raja juga memiliki alat kebesaran dan perhiasan diraja. Setiap alat kebesaran dan perhiasan diraja ini mempunyai fungsi peranan tertentu. Cara pemakaian peralatan ini juga berbeza untuk setiap negeri. Peralatan dan perhiasan ini hanya digunakan dalam majlis dan istiadat tertentu sahaja. Jom kita lihat pula contoh alat kebesaran dan perhiasan diraja. Contoh tengkolok, mahkota atau tanjak diraja. Gambar yang pertama, tengkolok diraja Pahang menggunakan solek yang dipanggil sekelongsong bunga. Yang kedua, tengkolok diraja Negeri Sembilan menggunakan solek yang bernama dendam tak sudah. Berikutnya, tengkolok diraja Selangor menggunakan solek setanjak Balung Raja. Jom kita teruskan lagi. Tengkolok yang berikutnya adalah tengkolok diraja Perlis menggunakan solek yang bernama Dendam Tak Sudah. Kemudian tengkolok diraja Kedah menggunakan solek Dendam Tak Sudah. Tengkolok diraja Terengganu menggunakan solek Belalai Gajah. Kemudian kita lihat pula tengkolok diraja Kelantan menggunakan solek Ketam Budu. Mahkota Kerajaan Johor, tanjak diraja Perak menggunakan solek ayam patah kepak. Okey, inilah dia contoh-contoh tengkolok, mahkota ataupun tanjak diraja yang mewakili setiap negeri. Okey, kita teruskan lagi. Kita lihat pula contoh keris diraja. Okey, yang pertama ni dinamakan sebagai keris Taming Sari Perak. Okey, yang kedua keris pendek diraja Perlis, yang ketiga keris darjah mahkota Johor dan yang keempat keris panjang beruk berayun Selangor. Okey pelajar, kalau pelajar perasan di bahagian kanan buku terdapat 3 QR code Okey, cikgu nak minta pelajar membuka QR code tersebut untuk mendapat informasi tambahan. Dan kita tengok pula contoh mahkota diraja atau tiara atau penggandik. Okey, yang pertama ini adalah mahkota Tengku Ampon Selangor. Yang kedua, mahkota Permaisuri Johor. Yang ketiga, tiara raja Permaisuri Perak. Yang keempat, tiara Tengku Ampon Pahang. Yang kelima, gandik Permaisuri Terengganu. Yang keenam, gandik Raja Perempuan Perlis. Okey, apa yang kita dapat lihat di sini, setiap gandik diraja ini berbeza mengikut negeri.
Okey, jom belajar. Sekarang kita buat pula latihan pengukuhan. Jom kita lihat latihan formatif. Soalan pertama, apakah nama hulu keris pendek diraja? Pelajar boleh lihat muka surat 8. Hulu keris pendek diraja ialah hulu pekaka. Soalan kedua, apakah perhiasan lain yang boleh dihasilkan daripada gandik diraja? Pelajar boleh rujuk kepada muka surat 8. Jawapannya adalah loket atau kerongsang. Soalan yang ketiga, bagaimanakah cara pemakaian meskit? Okey, pelajar boleh merujuk muka surat 7. Pemakaian meskit ialah pakaian rasmi yang di-Pertuan Agong semasa majlis santapan malam istiadat. Soalan yang keempat, berikan tiga nama solek tengkolok yang anda tahu. Okey, tadi kita dah belajar ada 9 nama tengkolok mengikut negeri. Okey, di sini pelajar hanya perlu menyenaraikan 3 daripada 9 nama tengkolok itu sahaja. Kita teruskan lagi dengan latihan pengukuhan di muka surat 21. Okey, kita mulakan dengan soalan objektif. Soalan pertama, manakah antara alat kebesaran diraja berikut mengandungi ayat Al-Quran? Okey, pelajar boleh merujuk muka surat 4. Ya, jawapannya adalah C, Cogan Agama. Okey, soalan yang kedua. Apakah istilah khusus yang digunakan bagi teknik lipatan sesebuah tengkolok? Boleh merujuk kepada muka surat 6, iaitu jawapan dia adalah A, solek. Okey, teruskan lagi. Soalan yang ketiga. Manakah antara alat kebesaran dan perhiasan diraja berikut mempunyai hulu yang diperbuat daripada gading? Ha, ni muka surat berapa ni? Muka surat 8. Jawapannya adalah C, keris pendek diraja. Teruskan lagi dengan soalan nombor 4. Motif bunga raya yang terdapat pada meskit melambangkan apa? Okey, tengok muka surat 7. Jawapannya adalah C, iaitu keberanian dan perpaduan. Kita teruskan lagi dengan soalan nombor 5. Manakah antara alat kebesaran berikut mempunyai kepala berbentuk kubah? Apakah itu? Okey, tengok muka surat 5. Ya, jawapan dia adalah A, iaitu cokma. Okey, soalan yang keenam pula. Apakah bahan yang digunakan untuk membuat hulu dan sarung alat perhiasan diraja di bawah? Pelajar boleh melihat muka surat 8. Jawapannya adalah C, gading. Kita teruskan lagi dengan soalan yang ketujuh. Perhiasan diraja di bawah boleh diceraikan menjadi apa? Okey, boleh tengok muka surat 8. Ya, jawapannya adalah C, subang dan kerongsang. Okey, kita tengok pula soalan yang ke-8. Okey, manakah antara alat kebesaran dan perhiasan diraja berikut mempunyai motif awan larat? Okey, tengok muka surat 7. Apa jawapan dia? Ya, iaitu muskat dan meskit. So, jawapan dia adalah A, 1 dan 2. Okey, kita teruskan lagi latihan kita. Kita buat pula soalan subjektif. Okey, soalan pertama. Isikan tempat-tempat kosong dengan jawapan yang betul. A, motif yang terdapat pada muskat ialah...
Ha, jom tengok muka surat 7. Apa dia motif yang terdapat pada muskat? Okey, motifnya adalah ragam hias awal larat dan bunga raya. Okey, soalan B. Hulu keris panjang berbentuk apa dengan motif buah apa? Okey, yang ini kita tengok muka surat 9. Okey, hulu keris panjang berbentuk tapak kuda dengan motif buah jering. Okey, kemudian kita tengok pula soalan C. Gandik diraja mempunyai motif apa dan boleh diceraikan menjadi? Ha, jom tengok pula muka surat 8. Ha, jumpa kan? Gandik diraja mempunyai motif awan larat dan boleh diceraikan menjadi loket dan kerongsang. Okey, kita teruskan lagi dengan soalan D. Tengkolok diraja negeri Terengganu dibuat daripada kain songket dengan solek apa? Ha, tengok muka surat 10. Tadi kita dah belajar banyak jenis-jenis tanjak, banyak jenis-jenis tengkolok kan? Okey, so kita tengok apakah yang mewakili negeri Terengganu? Jawapannya adalah belalai gajah. Okey, teruskan lagi dengan soalan E. Keris apa merupakan keris diraja Perak? Ha, yang ini kita boleh tengok muka surat 11. Apa dia? Ya, namanya adalah keris Taming Sari, merupakan keris diraja Perak. Dan akhir sekali kita tengok pula soalan F. Apa ialah pakaian rasmi yang di-Pertuan Agong yang diperbuat daripada benang bulu berwarna apa? Ya, kita boleh tengok soalan ini jawapannya di muka surat 7. Ha, apa jawapannya? Muskat ialah pakaian rasmi yang di-Pertuan Agong yang diperbuat daripada benang bulu berwarna hitam. Okey, selesai latihan kita untuk tajuk ini. Okey, moga pelajar dapat memahami tajuk ini. Moga kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Bye.